Kak Ferry basah kan? Lembapkanlah, sepatutnya kena basah sikit tapi jauh dapurnya. So Kak Ferry gosok kat sini. Ha, nampak tak? Nampak tak dia start bersih? Ha, nampak tak? Ha, dia dah start bersih dah. Ha, tengok. Asalnya kita lap macam mana pun dia tak hilang. Sekarang ni sampai hitam. Hitam dia keluar kat sini. Alhamdulillah dengan sabun Badang Makeover ni, dia bersihkan. Kotoran degil tadi boleh hilang. Ha, okey, nampak tak beza? Okay, lap lagi sekali. Ha, nampak tak beza dia? Okey. Ni, ni before, ni after. Ni before, ni after. Ha, so sebenarnya sofa-sofa ni kadang-kadang bila dah hitam, dah kena bekas banjir ni, kadang kita macam geram je, annoying je. Nak tukar macam baru je beli kan. Elok lagi condition ni, memang elok lagi. Tapi disebabkan hanya disebabkan hitam-hitam ni, so takkan nak beli baru kan. So sebenarnya kita boleh barukan balik sofa yang lama ni jadi seperti baru. Bersih dah balik.